Kita dah kata dia, tadi, tuan-tuan dan -tuan, puan-puan rahimakumullah. Bahawasanya solat kalau kita tengok pada takrifan dia, dia ialah gabungan antara perbuatan dengan perkataan. Sebab tu para ulama kita rahimahullah bila mana dia cuba tafsirkan ataupun dia cuba definekan apakah solat dia akan kata aqwalun wa af'alun. Satu solat dia mesti bersifat aqwal iaitu benda yang kena buat dengan mulut. Dan satu lagi dia kena buat benda yang bersifat dipanggil af'al dan afan ini sama ada afal ini adalah perbuatan dan perbuatan ini boleh jadi perbuatan yang bersifat fizikal ataupun perbuatan yang bersifat dalam hati maka kat situ akan timbul tiga benda tu bersama ada bersifat qaul ataupun bersifat faen faen ni apa perbuatan yang luaran ataupun bersifat faen yang bersifat dalaman iaitu hati so solat ni mesti kena tiga benda sebab nanti kita akan tengok contohnya Fatihah Fatihah ni apa qaul ke Dia dialah qaul Maka bila tersebut qaul... kaul, maka fatihah mesti kena baca dengan mulut. Dia tak boleh baca dalam hati. Ha, uh, itu. Kesalahan yang selalu berlaku. Saya tak tahu slide ini akan tunjuk kita nanti. Antara kesalahan yang berlaku sebagai contohnya, ialah bila mana orang yang buat benda yang bersifat kaul tapi dia buat bersifat fi'an. Kaul contohnya fatihah. Tapi dia buat fatihah tu melalui fi'an hati dia. Dia angkat takbir pun tak bunyi. Dia baca fatihah pun tak bunyi. Dia baca dalam hati. Maka orang macam ni dikira sebagai tidak membaca ataupun tidak melakukan kaul semayang iaitu Fatihah dan solat dia tak sah. Maka mula-mula sekali kita kena faham semayang ni dia ada benda yang kena buat dengan mulut, dia ada benda yang kena buat dengan anggota tubuh fizikal dan dia ada kena buat dengan dalam hati kita. Aqwalun wa af'alun. Baik. Dan dalam tadi pun kita dah sebut secara sepintas lalu bahawasanya dalam solat kita boleh bahagikan perbuatan itu kepada beberapa kategori. Yang kita tengok dalam table yang ada dalam nota ni dia bahagikan kepada Tiga secara umumnya. Pertama dipanggil apa? Syarat. Dan yang kedua dipanggil rukun. Dan yang ketiga dipanggil sunat. Dan sunat itu pula terbahagi kepada dua. Sunat abad dengan sunat Hayah. Baik. Apa maksud syarat? Kita dah cakap tadi. Syarat apa dia? Benda yang kena ada. Yang wajib kita kena buat syarat. Syarat mesti kita kena buat untuk pastikan salat tu sah. Dan begitu juga rukun, rukun kena buat juga. Kena ada juga untuk memastikan semayang tadi sah. Tanpa syarat, tanpa rukun, semayang tu takkan sah. Bezanya cuma syarat ialah benda yang tidak termasuk daripada perbuatan itu sendiri. Kalau dalam solat maknanya dia bukan perlakuan solat, tapi dia kena ada. Berbalik dengan sunat, sunat adalah perkara yang digalakkan untuk kita buat sangat-sangat. Dan yang -sangat. kata kita tak buat, walaupun apa panggil perkara itu dianjurkan tapi dia tidaklah sampai membatalkan salat tu tadi. Baik. Apa benda? Pert kalau kita tengok kat sini pun, tuan-tuan boleh tengok syarat nak salat. Benda yang mesti kena ada ialah bersuci. Bersuci. Ya. Ha? Syarat sah salah Iaitu, suci daripada hadas besar dan hadas kecil. Sama ada dengan cara wudhu mandi wajib ataupun tayammum. Nak sabda Nabi SAW, La tuqbalus salah bi ghairi tuhur. Yang kita sebut awal-awal lagi dan ini merupakan satu benda yang disepakati oleh kesemua ulama dan tak kira solat fardu ataupun solat sunat maka dia wajib kena orang panggil apa kena ada wuduk dan kena bersih daripada hadas kecil dan hadas besar timbul isu dalam masalah solat solat jenazah solat jenazah adakah dia juga sama macam solat fardu dan solat sunat yang mana dia memerlukan taharahnya kena ambil, ambil wuduk dan sebagainya maka kat sini ada khilaf di kalangan para ulama' segelintir ulama seperti Asy-Sya'bi dan Muhammad Ibn Jarir At-Tabari dia kata salat jenazah tidak disyaratkan suci kerana ia hanyalah doa. Walaupun kita kata jumhur ulama kebanyakan para ulama mensyaratkan semayang jenazah juga sama juga semayang lain dia perlu ada wuduk. Ha, tapi disebabkan salat jenazah ni dia nak kata sama sebiji pun tak sama juga sebab semayang kena ada rukuk sujud dan semua. Tapi semayang jenazah ada ke tak? Tak ada. Maka setengah ulama kata dia walaupun nama solat tapi dia sebenarnya bukanlah solat tapi dia hanya lebih kepada doa. Sebab kita tengok semayang, semayang jenazah itu pun kebanyakannya semuanya dia bersifat doa kepada si mati itu tadi. Ha, tapi secara umumnya kita kata kebanyakan ulama kata jumhur dia kata tak ada beza. Selagi mana benda tu memang solat tak kira lah jenazah ke apa ke kita kena semayang eh kita kena ada wudu. Dan bila kata suci dia suci daripada tiga aspek iaitu dari sudut badan najisnya pada badan pakaian dan tempat tempat solat dan kat sini dia dia sebut dua satu a suci daripada hadas kemudian b suci daripada najis tadi pun saya dah sebut ada orang yang bertanya pada saya direct tadi apa beza hadas dengan najis apa beza hadas dengan najis Ada beza tak? Mesti ada beza. Kalau tak ada beza, kenapa ulama bezakan? Kita kata, najis ialah benda yang kita nampak. Seorang so, itu dikira sebagai bernajis bila mana dia nampak najis tu. Ataupun dia tahu tentang kewujudan najis tu. Ada pun soal hadath, dia benda yang tak nampak. Dia ialah benda yang bersifat maknawi, bersifat subjektif. Jadinya kalau ada dua orang depan kita hari ini. Sok Masri dengan Irfan. Kita tak boleh bagi tahu, kita boleh bagi tahu mana satu ada najis ataupun mana satu yang tak ada najis. Nah, saya boleh tengok uh, Masri, kemungkinan saya boleh kata Masri dekat jubah henta ada tai kucing. Irfan baju henta bersih. Anda boleh bagi tahu. Tapi kalau bersaat soal hadas, kita tak tahu. Kemungkinan Masri sekarang berhadas besar. Ya, dia gelak pun cemas. <laughs> ha? So, kita kata hadas ialah benda yang kita tak tahu. Dua orang yang ada satu ada hadas, satu tak ada hadas, kita tak boleh nak distinguish antara kedua benda ni. Sebab dia bersifat maknawi. Dan bila mana benda ni berbeza, maka cara untuk bersihkan pun berbeza. Cara untuk bersihkan najis, maka dia tidak perlukan niat, tapi dia perlukan, kita kata, curahan air yang kita belajar hari tu. Yang kita belajar dulu. Tapi kita kata untuk untuk hadas, hmm. elok-elok. panas Jazakallahu ya, khair. Hmm dah pergi menjojoh. <laughs> maka kita kata apa? Najis tadi untuk sucikan najis dia tak perlu pada niat. Macam kita kata contoh tadi baju. Kita letak je kat luar tiba-tiba bersih. Perlu niat ke tak? Tak perlu niat. Kalau dia dah bersih tak ada bau, warna dan rasa maka selesai. Tapi kalau kita kata hadas untuk mengangkat hadas mesti kena ada mesti kena ada niat. Baik. Itu beza dia. Dan untuk salat, kita kena kita kena bersih dua-dua. Kita kena tak ada najis. Dan kita juga tak boleh ada hadas. Sama ada hadas besar ataupun hadas kecil. Dan tuan-tuan boleh tengok dekat dekat bawah ni. Dalil-dalil ha? dia. Kat sini disebut beberapa remarks daripada Imam An-Nawawi Rahimahullah. Pertama, jika sengaja membiarkan najis ada pada tubuh atau pakaian, maka tidak sah salat. Itu clear cut. Yang kedua, jika terlupa atau hanya sedar selepas salat, di sisi mazhab Syafi'i salat itu tidak sah yang saya sebut tadi. Kan? Lepas sembahyang nampak ada tai apa panggil apa? Tai burung. Tai burung tak najis. Tai cicak. Okey, cicak. Okay. Ha? Oh, okey. Okey, tai burung najis. <laughs> mazhab Syafi'i. Hambali tak najis. Uh, apa? Tai burung. Ya Allah. Tai burung najis. Kemudian, ha? lepas maya mahu sedar maka di sisi mazhab syafi'i, salat itu tidak sah. Ini juga pendapat Abu Qilabah Ahmad. Majoriti ulama' berkata salat itu sah. Ini merupakan pendapat Ibn Umar, Sa'ad bin Musayyib, Tawus, Atak dan Salim dan sebagainya. Hmm. Jika melihat ada najis selepas salat, tapi tidak pasti najis itu terkena ketika salat ataupun selepas salat, maka salat itu sah. Di sisi mazhab syafi'i, digalakkan untuk mengulangi salat atas dasar ihtiyat. Baik, apa maksud yang ketiga ni? Yang ketiga, yang pertama kita kata tadi, solat kalau dia tahu memang ada najis tapi dia semayang je. Maka of course tak sah semayang tu. Yang kedua, kalau lepas semayang dia, dia baru dia dapati adanya pakaian dia dekat najis. Adanya najis dekat pakaian dia. Ha, sebab tu saya perlu ke air. Bismillah. Maka di sisi mazhab Syafi'i dan mazhab Ahmad bin Hanbal juga sama juga semayang ni tak sah dan dia kena ulang. Bila dia sedar, lepas semayang, oh ada najis dekat pakaian dia, contohnya. Atau ada najis dekat baju dia. Yang ketiga, kes yang ketiga, lepas dia solat. Contohnya, dia jalan, lepas semayang tadi, pukul dua setengah, dia pergi semayang, dia pergi jalan-jalan, tiba-tiba, duduk setidak semena-mena, pukul tiga ke, dia terpandang baju dia, ataupun kain terlekung dia, eh, ada tahi, cicak rupanya. Maka macam mana keadaan ni? Dia tak sure Ada dua kemungkinan Sama ada najis tu memang kena Waktu dia solat lagi Ataupun sebelum dia solat lagi Maka waktu dia yang tadi Dia menanggung najis Ataupun sebenarnya dah kena selepas tu Kan? Ada dua kemungkinan Sebab dah lama dah pun Bukannya Lele tu juga Dah lama Tapi masih lagi ada kemungkinan Maka macam mana keputusan dia? Kita kata majoriti ulama' kata apa? Oh, semayang dia sah Bila dua dalam kaedah fiqah dia kata apa? Dia kata bila ada satu benda yang mana dia ada dua kemungkinan Sama ada berlaku pada waktu A ataupun waktu berlaku waktu B Maka dia hendaklah disandarkan kepada waktu yang terdekat Iaitu waktu yang paling kemudian Ma Maksudnya apa? Maksudnya kalaulah dia kata Najis ni kemungkinan ada pada waktu semayang lagi Ataupun berlaku selepas semayang So yang mana yang lebih dekat dengan waktu dia sedar? Selepas semayang Maka lepas semayang, maka tak ada masalah dengan semayang dia tu tadi Macam juga orang perempuan dalam masalah haid Ha kita kata orang perempuan haid bila contohnya dia suci daripada haid waktu isyak sebagai contoh dia suci dalam pukul 10 malam dia nak mandi dia tengok haid dia dah bersih maka perempuan pada waktu tu dia wajib untuk mandi wajib sebagai contoh kemudian dia wajib untuk sembahyang maghrib dan isyak sebab pada pada diri dia waktu maghrib masih lagi ada baik isu dia macam mana kalau dia tidur Esok pagi, tiba-tiba dia sedar. Dia, dia, tidur dalam keadaan dia masih lagi ada haid. Esok pagi bila dia sedar, waktu nak semayang subuh, haid dia dah tak ada dah. Dia sedar. Pukul, lima, pukul enam. Subuh dah. Sekarang ni ada dua kemungkinan. Haid dia kering sebelum daripada subuh. Waktu tu masih lagi dalam waktu isyak. Ataupun selepas pada waktu subuh. Selepas pada waktu isyak. Dah masuk waktu subuh. Kesan dia apa? Kalaulah haid itu kering sebelum masuk subuh waktu masih lagi dalam waktu isyak maka dia wajib kena sembahyang maghrib dengan wajib maghrib dengan isyak tapi kalau dia kering selepas daripada isyak waktu subuh baru kering maka tak perlu lah yang isyak tu dan tak perlu lagak maghrib so macam mana dia nak tentukan ada dua kemungkinan maka dia kena dia kena ambil yang mana yang paling dekat iaitu selepas daripada isyak subuh ha, itu formula dia ha, sebab itu konsisten dengan nas boleh? faham tak? maksudnya lain kali kalau haid macam tu tau <laughs> nah. Sepuluh pagi. Okay. Yes. Orang yang suci haid pada waktu asar, dia kena semayang zuhur dan asar. Orang yang suci waktu haid, waktu isyak, dia kena semayang maghrib dengan isyak. Ini ialah pendapat mazhab syafi'i dan mazhab imam Ahmad bin Hanbal dan kebanyakan majoriti ulama. Sebab apa? Sebab pada dasarnya semayang ialah tiga waktu Dan jangan risau saya bukan syiah <tik> Dalam Quran Allah kata Aqimis salata li dulu syams Ila ghasaqil lain wa quran al-fajr Dalam Quran bila mana Allah nak cerita tentang waktu salat Allah cerita waktu salat yang asasnya ialah tiga Kenalah kamu tunaikan salat bila tergelincirnya matahari Iaitu zuhur dan asa dan hendaklah kamu tunaikan salat ila ghasaqil lain. hendaklah kamu tunaikan salat bila mana terbenamnya matahari iaitu maghrib dengan isyak wa qur'an al-fajr dan waktu subuh. So tiga waktu ni ialah waktu asas Maka kita ada tiga waktu asas iaitu aqim salat dulu ki Dan kita ada ghasaqil lail. Dan kita ada Quran al-Fajr. Ada ini adalah tiga waktu semayang yang asas. Dan benda ini terpakai kepada ahli al uzur Ataupun ahli A'zhar Siapa dia? Hai Musafir Maka bila orang yang dalam keadaan uzur Instead dia terpaksa bahagikan Dekat sini Zohor Dengan Asar Tapi dia ada privilege untuk Satukan waktu ini Sebab tu dah untuk orang yang musafir Sebagai contoh Dia boleh jamak salat dia Adakah bila dia, dia jamak salat dia Sama ada jamak tak akhir Ataupun jamak tak akhir Umumnya jamak tak akhir Eh tak akhir Adakah dia sengaja tinggalkan waktu zuhur dia? Kita kata dia tak tinggalkan zuhur dia Tapi sebenarnya dia extend waktu zuhur dia Dengan asal dia menjadi satu waktu Maka dia kena semayang zuhur Dengan semayang asal Waktu dia kat sini Sebelum masuk waktu maghrib dengan isyak So masih lagi dalam waktu zuhur Dengan asal untuk dia Sebab tu orang yang jamak Dia boleh semayang zuhur Walaupun pukul 5.30 Adakah dia dibenarkan untuk tinggal semayang? Kita kata dia tak tinggalkan semayang Bahkan dia semayang dalam waktu dia. Dan kat situ bila kita faham, tak akan timbul isu. Nak semayang asal dulu ke, nak semayang zuhur dulu? Tak, kalau kita jamak tak akhir. Selalunya akan timbul isu, nak semayang asal dulu ke, nak semayang zuhur? Dan setengah ulama kata, kena semayang asal dulu. Disebabkan waktu tu ialah waktu asal. Dan kita kata yang tepatnya ialah apa? Kita kena semayang zuhur dulu. Sebab pada waktu tu zuhur lebih masih lagi ada. Untuk orang yang musafir dengan orang yang haid. So kalau kita kata dia haid dekat sini, tapi sampai dekat sini dia dah bersih. Maka sebenarnya bila masuk waktu zuhur tu dia masih lagi dalam hukum satu waktu ni. Maka dia wajib untuk semayang zuhur dan semayang asah. Subuh dan zuhur nyamak. <tik> Macam mana? Dia bersih waktu pukul 10 pagi. Tak, tak ada mas tak ada kaitan. fajar ni satu sini. Ni satu. Ni dua. Ni tiga. So, maghrib dengan isyak satu, asar dengan zuhur satu subuh so kalau dia bersih tengah tengah kat sini fajar dia waktu tu dia masih lagi haid so dia tak perlu semayang so tunggu zuhur je lah tapi isu dia kalau dia bersih pada waktu asar atau boleh bersih pada waktu isyak maka semayang yang sebelum tu dia masih lagi wajib untuk kerjakan kenapa kita sampai ke situ Apa dia? Ana pun lost. Ana pun lost. Kenapa Ana boleh sampai kat situ? Siapa boleh teka? Ha? Kenapa orang tanya? Ha, mesti sebab Ana juga. Ana sebut apa? Najis lepas salat. Najis lepas salat, apa kaitan dia? Kita lost. Kita kena mengaku. Alakulihal. Alakulihal. Saya pun tak ingat. tapi nak kata bila kita kena, bila ada dua waktu, maka kita kena kembalikan kepada waktu yang terdekat. Ha, kena kembalikan pada waktu yang terdekat. Apa pun yang Syafi'i sebut mengulangi salat itu atas dasar berhati-hati, itu hanya sebagai pilihan yang tak wajib pun. Yang tak wajib pun untuk kita buat. Itu yang pertama. Yang seterusnya syarat untuk semayang, dia kena masuk waktu salat. Ha. Dia kena masuk waktu Waktu salat. Sebab Allah dalam Quran tadi bila kita sebut aqimis salata li duluki syams ila ah tak apalah. Setakat dah. Lam untuk pelajar-pelajar syariah. Kat sini kita panggil hukum wadai. Hendaklah kamu wajib tunaikan salat li. Lam apa dia panggil? Lam sabab. Sebab kamu wajib semayang kenapa? Dengan sebab tergelincirnya matahari. Maka untuk orang salat, salat dia sangat detect dengan waktu matahari. Ha, jadinya kalau matahari hari itu tak tergelincir, tak wajib semayang. Tengoklah kalau ada hari yang memang tak siang je kerja dia. Ha, so, tak payah semayang. Nak. Tapi kita kata apa? Syarat untuk salat dia kena mesti masuk waktu salat. Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Sesungguhnya salat merupakan kewajipan untuk orang beriman pada waktu yang ditetapkan. Sebab itu kita kata kita kena hati-hati dalam soal masuk waktu. Sebab masuk waktu merupakan syarat untuk sahnya salat. Maka kalau lah tiba-tiba masuk semayang, pukul, masuk contohnya zuhur satu, 31 PM Jam saya 1.31 Jam Masri 1.30 Jam Irfan Tak boleh nak tentu sebab dia tak pakai digital Dia pakai yang, yang analog punya Tak tahu 29 ke 28 So macam mana kita nak buat Sedangkan Zohor waktu 31 Maka dia panggil apa Jalan yang selamat ialah kita kena lambatkan sedikit Bagi betul-betul turun dulu matahari Baru kita kena kita kena solat. Sebab semayang selepas daripada waktu lebih baik daripada semayang sebelum daripada waktu. Dalam, dalam hadis Nabi SAW sebut apa? Man nama anis salah au nasiyaha fasalli idha zakaraha. Siapa-siapa yang tertidur. Ataupun dia tak teringat. Bila dia bangun ataupun dia baru teringat, semayang dah habis. Waktunya. Maka Nabi kata apa? Fasalli idha zakaraha. Maka dia hendaklah semayang. Macam tu. Waktu tu waktu dia semayang. So, tak ada masalah. Jangan terlalu cepat kita nak sembahyang. Tok Bilal baru ketuk mikrofon baru. <coughs> kita Allahu Akbar. Oh, jangan. Jangan. Ha, kan? Jangan buat macam tu. Biar. Betul-betul confirm dulu. Terlambat. Kalau kata 1.31 masuk waktu, biar 1.40, 1.45 sembahyang. Masih lagi dikira sebagai semayang di awal waktu. Masih lagi dikira sebagai semayang di awal waktu. Apatah lagi kalau dalam isu buka puasa. Nak orang yang terbuka puasa, Sebelum masuk waktu maghrib, maka dia wajib kena kawadak puasa dia. Sebab hukum asalnya apa, dia masih lagi wajib berpuasa. Kayaknya dia tak sure lagi, buka puasa ke tak buka puasa? Buka puasa ke tak buka puasa? Dalam radio bunyi dah muzik Arab sikit-sikit tu. Tak sure. So dia dia makan. Tak apa lah kot, masuk lah kot. Tiba-tiba baru. Ataupun dia dengar orang azan. Dia pun, Bismillah, Ya Allah. Apa? Uh, apa doa buka puasa? Uh, sabat al-ajru tu. Zahab al-zama'u. Wa wa batalatil uruku wa thabata al-ajru insya-Allah. Pop boleh makan. Tiba rupanya kawan dia tengah main ringtone je sebenarnya. ini e, azan Masjidil Aqsa, ni azan Masjid Nabawi. Oi e, sedap pula azan Masjid Muhammad di Kota Baru ni. Maka orang yang macam ni dia wajib kena qada balik puasa dia. Yang sepanjang hari dia puasa tu tak ada pasal-pasal. Sebab tu sebelum kita buka puasa kena kena confirm dulu betul ke tak maghrib ni. Ha tak itu itu isu dia. Dan sebenarnya saya selalu bergaduh dengan mak saya dekat kampung. Sebab saya tak pernah percaya dengan radio radio kat rumah. So bila radio pasang, saya kata tak apa dah, tu. tunggu dulu sekejap. Terus minit, dua minit kita makan. Tapi orang kampung, lambat dah ni. Alah semua orang akan beramal dengan keyakinan dia masing-masing. Dia seronok tuan-tuan, dengan muak kita ni. Muak kita adalah makhluk yang paling unik sekali. Walaupun anak dia ustaz, anak dia Ya lah, anak dia ustaz lah. Tapi bila dia ada masalah, dia akan tanya. Jom cari ustaz, tanya. Dia tak recognize lah. Dia tak recognize. Kata, orang bayar tau. Nak nak dengar anak mak ni. Ada, hmm, tak boleh pakai juga. Tak pakai juga. Sampai sudah tak pakai. Itulah mak saya. Like <laughs> ya, yeah. so saya kata mak, mak ialah makhluk yang paling unik sekali. Dia hantar anak dia, dia tahu anak dia buat apa selama ni. Dia tahu anak dia belajar semua tapi last sekali bila ada soalan dia akan tanya orang lain. Dia tak akan percaya anak dia. Kemudian seterusnya menutup aurat. Menutup aurat satu benda yang kita faham. Nabi SAW alaihi wasallam kata apa? La tuq atau la yuq la yaqbalullahu salatan salat illa bi khimar. Allah tak akan menerima salat perempuan yang haid. Maksudnya apa? Orang kata, "Eh, memanglah orang haid tak boleh tak boleh sembahyang." Maksudnya apa? Perempuan yang telah mencapai umur haid, dia salat, maksudnya dia mukallaf, Allah tak akan terima melainkan bi khimar, melainkan dengan tutup rambut dia, tutup tutup apa kepala dia dengan tudung dia macam tu. Imam Nawawi dalam hal ini dia bagi apa komentar dia? Jika sengaja membuka aurat walaupun sedikit ketika salat, tidak salat, tidak sah salat itu. Sama sahaja salat fardu ataupun sunat ketika bersendirian ataupun ada orang lain. Ini merupakan pendapat mazhab Syafi'i, Daud Al-Zahiri. Hanafi dan Hanbali pula memberi keringanan. Jika aurat terlihat sedikit sahaja, maj maj majoriti Maliki berkata wajib apa hanya apabila ingat atau mampu. Dan jika tidak mampu menutup aurat atau tidak sedar, aurat terbuka ketika salat, sah salatnya. Jika hanya sedar aurat terbuka selepas salat, maka wajib diulangi salat menurut Madhah Syafi'i. Hal ini sama seperti isu najis yang disedari selepas salat. Dan jika seseorang itu lihat aurat terbuka selepas salat dan tidak pasti, bila terbuka benda itu, maka Salat itu sah. Ini pendapat dalam mazhab mazhab Syafi'i. Aurat lelaki di sisi mazhab Syafi'i ialah antara pusat dan lutut dan pusat dan lutut tidak termasuk. Nah, ini antara benda yang ramai orang tidak faham. Dalam hadis Nabi kata ma baina surrati wa rukbah al-aurah. Apa yang di antara pusat dengan lutut ialah aurat. Maka kalau kita kata ini pusat dan ini adalah lutut yang pastinya apa yang berada di antara kedua ni Merupakan aurat Isunya Adakah pusat dan lutut Sendiri ni Merupakan aurat Khilaf di kalangan para ulama Dan pendapat yang dipegang oleh Syafi'i Dan hambali juga Kedua ni bukan merupakan Aurat Maksudnya kalau orang semayang Orang lelaki semayang Dia sedar ada cari Dekat lutut dia Sikit Ataupun mungkin banyak sekali pun Perlu tak dia Hentikan salat dia Kita tak perlu sebab lutut sendiri bukan bukan aurat. Pakai sekarang, boleh, eh? Kalau dia pastikan seluar pendek dia tak terbuka sampai nampak paha. Ha, isu dia kalau pakai seluar pendek dia tak akan stay macam tu. Tak, bila dia bergerak dia akan ternaik. Ha lutut. Okey. Dapat... Naik sikit nampak lutut. lutut. Okey. Dan itu memang pun kita amalkan dekat kalau kita tengok negara-negara Arab kebanyakannya macam tu. Tak, boleh tengok brothers-brothers Arab kita. Dia sembahyang tiga suku relax ya, imam siap. <SILENGALAN> Betul. Nah, kalau kita pergi dekat mana-mana tempat dengan seluar dia panggil apa? Dia panggil <SILENGALAN> tak ada lah tiga, seluar tiga suku dia tu. Ada dengan rambut kembang dia tu, baju fit kecil apa semua, I am handsome boy tulis. <SILENGALAN> Tapi naik sembahyang jadi imam baca maghrib ar-ra'du. Ha, <SILENGALAN> macam kita yang janggut panjang macam Masri pun belum tentu hafal. Ala kulli hal dari sudut fiqh punya perspektif berdasarkan pendapat mazhab Hambali dengan Syafi'i lutut dengan pusat sendiri bukanlah termasuk di kalangan aurat. Baik. Aurat wanita di sisi mazhab Syafi'i ialah seluruh tubuh etubah. Tubuh kecuali muka dan pergelangan tangan. Sebahagian ulama mazhab Syafi'i seperti Imam Al-Muzani dan Abu Hanifah berpendapat bahawa kaki bukan aurat. Mazhab Ahmad pula berpendapat keseluruhan tubuh adalah aurat kecuali muka. Syarat menutup aurat hendaklah tidak nampak warna kulit. Jika pakaian itu nipis sehingga kelihatan warna kulit, maka dikira tidak menutup aurat. Akan tetapi jika pakaian itu ketat, dia masih lagi dikira menutup aurat selagi mana tidak nampak warna kulit. Ah ini yang last kali point ni yang dapat jawab masalah dulu ada orang tanya dekat saya isu tudung lycra. Kan? Satu satu, okey orang lelaki tak apa. Memang tak faham pun. Saya dulu ingatkan lycra ialah pakaian diving saya. Kan? Wetsuit diving tu, dia buat daripada material lycra. Bila saya balik kat Malaysia, rupanya ly lycra ni... Eh? Oh, ingatkan ada air lagi. Rupanya lycra ni apa? Dia buat tudung semayang, apa ni? Kain telekong semayang yang ketat tu. Dan isu dia bila mana kain tu, benda tu melekat dekat badan. Ya, orang perempuan ni cukup suka benda-benda pelik-pelik -benda ni. Maka dia akan beli benda tu, benda tu jadi hot stuff dekat pasaran. Orang perempuan pergi kat masjid penuh dengan baju, dengan tudung yang pakai laiklah. Alah kuliah hal tak apa. Dia pakai. Lepas satu zaman, tiba-tiba datang pula ustazah-ustazah Facebook, ustazah-ustazah yang ada dekat dalam alam maya kita dia kata tak sah. Sebab syarat menutup aurat, dia mesti kena, orang panggil apa, uh, tidak menampakkan susuk tubuh tidak menampak kesusut tubuh, tidak ketat dan sebagainya. So kita nak bagi tahu sebenarnya ada beza antara aurat semahyang dengan aurat dengan yang bukan mahram ni tadi. Bila kita cerita tentang aurat semahyang, dia bukan isu ketat tak ketat. Dia hanya isu apa? Kulit. Warna kulit. So selagi mana pakaian itu menutup warna kulit dia. Kita tak boleh nak pastikan warna kulit ni hitam ke putih ke coklat. Bila dia pakai kain, maka dia telah dianggap sebagai menutup aurat walaupun pakaian dia ketat. Dia kemungkinan berdosa. Bila mana dia pakai benda tu, Tok Imam pun lupa Fatihah dah lepas tu. Ha, nak masuk masjid selisih dengan Tok Imam. Tok Imam tengok, ayolah macam ni. Kain -kain. Nampak seketul-seketul Tok Imam. Maka dia berdosa dari sudut itu. Tapi dari sudut auratnya sah, sah tak, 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 sah semayang, kita kata sah semayang. InsyaAllah. Tapi tak payahlah beli laikrah tuan-tuan. Beli yang biasa-biasa sudah lah. Nak mahal laikrah tu. Baik. Seterusnya syarat. Untuk sah semayang ialah menghadap kepada kiblat. Allah Subhanahu Taala sebut. Kat nara takel lu bawa jihikafis sama, falan wali anak qiblatan terda ha, fa wali wajhak masjid al Haram. Nabi Sallallahu alaihi wasallam sebut. إِذَا قُمْتَ ila salah, fa الْوُضُوءَ al اسْتَقْبِلْ thumma فَكَبِّرْ Bila kamu nak salat hendaklah kamu sempurnakan wuduk kamu. Dan nah, kamu hendaklah mengadak kiblat dan hendaklah kamu katakan usolli fardhu zuhri arba'a raka'atin Allahu akbar. Ada Nabi sebut. Nabi tak sebut tuan-tuan. Nabi kata mengadak kiblat dan kena kata apa? Allahu akbar. Tanpa ada usolli dan sebagainya. Baik, cerita dia nak, kita nak kata apa? Kiblat. Maka dalam hal kiblat dia ada kat sini terang tak? Ada kat sini. Mengadak kiblat merupakan kewajipan kecuali apabila salat dalam keadaan takut ataupun salat sunat. Salat sunat ketika musafir di atas kenderaan tidak wajib menghadap kiblat berdasarkan hadis Amir bin Rabi'ah yang disebutkan tadi. Yang sebelum ni. Tuan-tuan boleh baca nanti. Jika sedang salat dan menyedari kiblat salah, hendaklah segera berpaling ke arah yang betul tanpa membatalkan salat. Salat itu sah yang saya sebut tadi. Jika selepas selesai salat, sedar kiblat salah, maka wajib diulangi salat menurut mazhab syafi'i. Tetapi Imam Al-Muzani Imam Muzani ni siapa tuan-tuan? Muzani ni ialah imam anak murid kanan pada Syafi'i. Bahkan Imam Syafi'i punya mazhab mula-mula dikembangkan oleh Al Al Muzani. Abu Hanifah, Malik, Ahmad menyatakan tidak perlu mengalungi salat. Sebab dalam hal ni ada hadis yang jelas. Bila mana kumpulan sahabat salat dalam keadaan dia panggil apa? Rum. Apa ni? Awan tebal. Dia orang semayang waktu malam. Dia orang semayang waktu malam. Dan masing-masing tak nampak kiblat, tak tahu. Maka setiap orang akan menghadap kiblat masing-masing. Dan dia orang tanda dekat tanah, aku mengadap kat sini. Bila pagi esok, tengok semua pakat berselerak. Dan benda tu sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan benda tu dan Nabi tidak mengarahkan mereka untuk mengulangi salat. Maka atas dasar ini macam yang ulama-ulama ni punya pendapat, dia kata apa? Orang yang salat. Dan selepas dia selesai salat, baru dia sedar kiblat dia salah. Berbeza dengan orang yang tengah semayang, dia tahu kiblat dia salah. Maka dia kena pusing cepat-cepat. Tapi orang yang Tengah lepas mayang, baru dia sedar yang kibat dia salah. Maka orang yang macam ni, dia tak perlu ulang balik. Mengikut ni barisan ulama yang kita sebut ni tadi. Dan setengah ulama lagi yang tak sebut dia kat sini, dia membezakan. Sekiranya dia sedar dalam waktu tu masih ada lagi. Lepas salat, contohnya lepas pukul 2.30, semayang. Zuhur. Pukul 3, pukul 4. Pukul 4 baru dia sedar bahawa sekiranya tadi dia semayang Zuhur, silap kiblatnya. Dan waktu tu zuhur masih ada lagi. Maka wajib dia kena ulang. Dan hadis tadi yang cerita bila mana dia esok kan. Dah habis dah waktu. Kalau dah habis dah waktu maka dia tak perlu ulang salat dah. Ha, dia bezakan kat situ. Kita macam mana? Yang pendapat yang tepat insya Allah tak perlu ulang salat. Insya Allah. Baik.